Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua trader-trader follower kita. Right, terima kasih masih lagi join, like, subscribe channel saya, right, YouTube saya iaitu Samsul Aslam, di mana kita share tentang uh, ilmu-ilmu tentang forex dan juga kripto. So alhamdulillah, saya harap korang semua dalam keadaan yang selamat, stay safe, trading semua cantik. Kalau korang rasa macam down ke trade, so fikir ini adalah long term punya journey, right? So kenapa kita nak downgrade kita pada sekarang? So mungkin kita adjust sikit. Mungkin dalam trading kita tu kita kena adjust sikit. Dia bukan persoalannya selalu dekat technical, technical analysis tu adalah sebahagian saja daripada kita punya trading, sebab kita akan ada psikologi kita, behavior market, dan banyak lagi. So dalam video ni saya nak kongsikan 5 cara untuk kita stay fokus dalam kita punya trading. So macam mana kita kena stay fokus supaya bila kita fokus, kita akan perbaiki kesilapan kita, trading kita akan jadi cantik, and then insyaAllah kita juga boleh buat profit secara konsisten lah. Dalam video ni saya akan sharekan 5 cara. So kalau korang suka boleh like, boleh sharekan kepada kawan-kawan yang rasa macam trading ni tak berapa cantik, masih lagi flop, masih lagi rasa drawdown, MC, setup, salahkan broker, salahkan market kan. So jangan salahkan siapa-siapa. It's about macam mana kita approach apa yang kita dapat, and then kita move on daripada tu. So saya harap video ni membantulah korang punya trading. Jadi kalau korang belum subscribe, boleh subscribe kepada channel kita. InsyaAllah pada masa-masa akan datang saya akan upload lagi banyak video-video dan konten-konten yang menarik supaya jadi education kepada korang, supaya korang boleh trade secara konsisten. So jom saya nak buat screen sharing dekat sini. So saya harap korang boleh nampak saya punya screen sharing ni. So 5 cara untuk fokus dalam trading. Yang pertama adalah kena bersikap realistik. Kena bersikap realistik dalam trading. Maksudnya macam mana? So kita trade ni sebenarnya 2 option saja, sama ada kita buy ataupun kita sell. Jadi kita kena bersikap realistik bila kita entry. Contoh kita tengok, kebarangkalian kita nak ke TP tu berapa pips, kebarangkalian untuk kita nak ke SL tu berapa pips. Jadi dekat situ kita tahu kalau dia lebih daripada zone yang ni, contoh kita dekat support, harga dekat support, kita tengok macam ada potensi untuk nak buy, kita entry. Jadi kalau dia breakout support, kita dah out daripada position tu, maksudnya kita dah close order tu, kita tak payah nak hold lagi. Ini macam dia naik balik, ni macam dia naik balik ni, alah dia naik balik ni kan. Be realistic dalam trading, sebab it's about probability. Kebarangkalian, bukan sebab apa yang kita rasa tu, yang dipengaruhi oleh emosi tu, itu yang membuatkan kita punya trading. Bukan, kita trade menggunakan apa yang kita nampak, dan kemahiran kita tu akan datang dekat bila kita bersikap realistik. So dekat sini kalau dia naik, dalam 30 pip cantik, ada ruang untuk dia nak naik 30 pip. So TP dekat situ. SL, saya tengok macam dia kalau break daripada structure ni, contoh dia break support ni, saya akan bagi ruang lah dalam 20 pips below support. Jadi kalau dia bergerak below support tu lebih daripada 20 pips, saya dah keluar daripada position tu. Sebab apa? Sebab bila kita nak menang, kita kena menang besar. Bila kita salah, biarlah salah kecil. So itu nombor 1 tentang kena bersikap realistik dalam trading. So kebanyakan orang dia tak real dalam trading. Maksudnya dia dipengaruhi oleh emosi. Ni boleh naik lagi ni, layer kan. Layer entah apa, lot pun entah apa kan. So be realistic. Yang kedua, trade pada sesi yang kena dengan pair kita. Maksudnya macam mana? Saya tak faham. So dia macam ni. Contoh kita trade pair Euro USD. Kita kena tahu Euro dan USD tu aktif pada bila.
Alright, so video sebelum ni saya ada sharekan video tentang macam mana kita nak trade menggunakan time section macam New York, London dan juga Asia iaitu chart JPY. Okay, so korang boleh tengok baliklah video tu dekat saya punya YouTube channel. So sebab apa kita kena trade pada sesi pair tu? Contoh kalau kita trade Euro USD, kita kena tahu Euro ni aktif pukul berapa dan USD ni aktif pukul berapa. Sebab apa? Sebab pada masa tu akan ada volume yang cantik untuk menggerakkan market tu. Okay, sebab apa? Sebab market tu baru saja open, order baru saja masuk. Okay, sebab contoh yang kita trade pair Euro USD, kita entry pada pukul 7 pagi, 8 pagi, kan? Sebenarnya 7 dan 8 pagi itu bukan sesi Euro ataupun USD. Dia adalah sesi Asia. Asia market akan ada Australia, New Zealand, apa lagi? China, JPY. So carilah pair-pair related dengan yang tu. Okay? So kalau kita trade pair macam gold, gold akan aktif bila? Kan? Sebab XAU USD. So gold berkemungkinan boleh aktif pada masa malam lah. Okay? New York section. Okay? So trade pada sesi yang kena dengan pair kita. So tengok apa pair yang korang nak trade. And then ambil masa pada time tu. Sebab apa? Sebab time tu je lah kita fokus market. Lepas tu kita dah tak payah fokus sangat market. Alright? Kadang ada orang dia daripada pagi, petang, malam, 24 jam di layan market, tetap tak boleh nak buat profit. Okay? Right? So trade pada sesi yang kena dengan pair kita. Yang ketiga adalah trade satu atau dua pair saja. Okay? So masa saya mula-mula start trade, saya gelojo, saya tamak. Saya trade semua pair-pair yang ada dalam forex. Okay? Tak kisahlah dia major pair ke minor pair ke, semua saya entam abu. Dan bila saya tengok apa masalah sebenarnya dekat sini, okey, terlalu banyak sangat pair yang kita fokus. Sebab apa? Bila kita fokus terlalu banyak sangat pair, ia memakan masa yang banyak untuk kita nak fokus semua pair dan fokus kita akan memakin kurang. Cuba kalau kita fokus satu atau dua pair saja, okey. So kita mungkin banyakkan masa untuk nak belajar macam mana behavior market ni, macam mana pair ni bergerak. Apa orang cakap yang menggerakkan pair tu, sebab kita lebih faham benda tu bila kita fokus satu atau dua pair saja. Okey, kalau kita fokus satu pair dah cukup bagus lah. Okey, contoh kita pair macam GBP USD kita fokus, so fokuslah GBP USD. Tak payah kalut pergi cari semua pair yang ada dalam forex trading. Pada saya mula-mula trade, memang saya buat kesilapan tu lah. Jadi bila saya dah ubah benda tu, saya fokus satu atau dua pair sahaja, alhamdulillah dia mengubah cara saya trade. Right? So yang ketiga adalah trade satu atau dua pair sahaja. Okay? So kalau newbie, contoh kita baru kurang daripada, contoh kita baru setahun trade, 2 tahun trade. Okay? Fokus satu pair sahaja. Kan? Kalau kita tak nampak setup, jangan entry. Kalau kita nampak, entry dan belajar daripada tu. Okay? It's about education. It's about ilmu. Bukan berapa yang kita boleh buat profit. Right? So yang ketiga tu adalah trade satu atau dua pair saja. Yang keempat, kurangkan kerap tengok chart. Ni masalah besar juga ni. Ini masalah besar juga. Dia dah entry, dia tengok je chart. Dia dah entry, dia tengok je chart. Okay? Sebab apa? Sebab lagi banyak kita tengok chart, lagi fokus kita akan kurang, lagi apa orang cakap, lagi kita akan buat ketindakan yang tak sepatutnya kita buat. Sebab tu saya cakap awal-awal tadi, masa yang nombor 2, trade pada sesi yang kena dengan pair kita, dan yang ketiga adalah trade satu atau dua pair saja. Bila benda ni bergabung, kita akan kurangkan tengok chart. Okay? Sebab kita tahu bila kita kena tengok chart dan masa tu saja kita akan fokus chart. Contoh pada pukul New York section, pada pukul 9 ke atas, 10, 11. Okay? So time tu je lah kita active trade. Kan? So sebelum tu kita mungkin dah analisis, lepas tu biar hold dulu. Okay? So tak payah kita selalu tengok chart. Sebab apa? Sebab bila kita selalu sangat tengok chart kan, yang ni nak naik, kita buy. Yang ni nak turun, kita sell. Itu pun loss, ini pun loss. Okay? Sebab kita kerap tengok chart, bukan ikut SOP kita. So itu nombor 4. Yang kelima dan yang terakhir adalah trade bila minda stable. So maksudnya, contoh saya bagi gambaran, kita baru sahaja balik kerja malam. Kita terpaksa OT, balik ngadap jam, hujan pula. Balik-balik je
kan? Kita makan, kita mandi, semayang, layan anak, kita penat. Lepas tu kita tengok chart. So, kita tak ada minda yang stable time tu. Sebab apa? Sebab kita penat time tu. Ini pun masalah besar juga, kan? Ada kena-mena ke dengan minda stable dengan trading? Banyak sangat kena-mena. Okay? Dia ibarat bila kita drive dalam keadaan yang penat, kita berisikokan semua benda. Kita merisikokan masa, kita merisikokan diri kita, keselamatan kita. Sebab apa? Sebab kita lemah. Minda kita tak stable. Mungkin kita tersilap jalan apa semua. Begitulah dalam kita punya trading. Bila minda kita stable, baru kita trade. Jangan trade semata-mata kita nak kejar profit, kejar market, kejar orang cakap, aku kena buat profit, kalau tak habislah. Tak ada situasi macam tu dalam trading. Okay? Trading ni adalah hobi di mana kita kena serasikan diri kita dengan trading. Okay? So yang terakhir itu adalah trade bila minda stable. Alright? So itulah 5 cara untuk kita stay fokus dalam kita punya trading. So korang boleh cuba 5 benda ni, tulis ke kan, screenshot ke yang tadi tu kan, tampal dekat mana-mana, kat PC ke, ataupun buat note kat handphone. Cuba adapt benda ni sebab dia mau kepada kita punya tindakan kita macam mana kita nak trade kan. Ada orang dia suka tengok technical je. Dia tengok technical. Okay. Tapi dia tak tengok adakah diri kita tu betul tak, kendiri tu betul tak untuk kita nak trade. Alright. So itulah 5 cara macam mana kita nak stay fokus dalam kita punya trading. So saya harap video ni membantu. Terima kasih layan sampai habis, dan kalau korang belum lagi subscribe kepada channel kita, boleh subscribe Samsul Aslam, dan korang boleh sharekan video ni kepada kawan-kawan, dan boleh thumbs up, boleh tinggalkan like. So insyaAllah kita akan buat lagi video yang lagi-lagi menarik tentang forex dan kripto, supaya apa yang saya sampaikan ni mungkin memberi orang cakap motivasi, memberi gambaran, memberi orang cakap oh rupanya macam ni, ada peluang yang macam ni kan. So insyaAllah okay, saya harap semuanya bermanfaat kepada korang. So itu saja untuk video kali ini. Terima kasih melayan. So kita jumpa di video seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera.